Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu yang terakhir hari ini buat sesi ini. Kita akan jumpa lagi insya-Allah pada penghujung Ogos. Ya Ustaz, next week dah akan ke umrah. InsyaAllah umrah 16 Julai. Tapi untuk membolehkan Ustaz mungkin pulang ke Indonesia sebentar, jadi kita tamatkan Senin yang kedua dalam Ramadan ini. Ya, ini terakhir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, pelajaran kita pada hari ini adalah pelajaran yang ke-38, giliran Al-Hadis, di bawah tajuk hijrah dari muqallid kepada muttabi'. Apa makna muqallid? Apa makna muttabi'? Kita selalu dengar bahawa ittiba' lebih baik daripada taklid. Untuk membahas bab ini, marilah kita baca bersama satu hadis riwayat Imam At-Tabarani yang disahihkan hadis ini oleh Syekhul Hadis Syekh Nasaruddin Albani. Tolong ikuti. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalul muhajirin man hajara ma nahallahu ta'ala anhu. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik orang yang berhijrah adalah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat At-Tabarani dan sahih menurut Syekh Nasaruddin Albani. Syarah Al-Hadis. Hijrah menurut bahasa ialah meninggalkan yang pertama untuk menuju kepada yang kedua. Tolong ulang. Tarkul ula lisaniyah. Begitu dalam kamus makna hijrah menurut bahasa, meninggalkan yang pertama menuju kepada yang kedua. Sebagaimana Nabi meninggalkan kota Makkah Al-Mukarramah menuju ke Madinah Al-Munawwarah. Sebagaimana ada di antara kita yang meninggalkan JB, tinggal di KL, meninggalkan Kota Baru menuju ke Penang, meninggalkan Indonesia pergi ke Malaysia. Semua itu menurut bahasa namanya hijrah. Walaupun pada asalnya hijrah yang dimaksudkan ialah perpindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kota Mekah ke kota Yathrib, iaitu Madinah, namun perpindahan atau hijrah yang digalakkan dalam Islam bukan hanya terbatas kepada perpindahan dari satu negeri ke negeri yang lain. Malahan hijrah yang paling terpuji adalah justru hijrah sikap. Daripada sikap negatif kepada sikap yang positif.
Hijrah daripada sifat yang tercela, mazmumah, kepada sifat yang terpuji, mamduhah atau mahmudah. Itu sebabnya barangkali jemaah masih ingat, apabila hijrah dibagi kepada dua, dia terbagi kepada, tolong ikuti, hijrah hissiyah, hijrah ma'nawiyah. Hijrah hissiyah iaitu hijrah atau perpindahan fizikal. Hijrah ma'nawiyah iaitu hijrah sikap. Jadi berdasarkan hadis bab tadi, sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Dia menjurus kepada hijrah hissiyah atau ma'nawiyah. Ma'nawiyah iaitu sikap. Daripada bodoh berilmu pengetahuan, daripada pengotor kepada pembersih, daripada tidak disiplin kepada disiplin. Dan yang paling utama, hijrah ma'nawiyah, meninggalkan syirik kepada tauhid. Betul tak? Meninggalkan bid'ah kepada sunnah, meninggalkan dalalah, kesesatan, kepada hidayah, petunjuk, meninggalkan agama-agama selain Islam kepada memeluk agama Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, umpamanya perubahan sikap daripada pemalas kepada rajin bekerja, daripada syirik kepada tauhid, daripada amalan bid'ah kepada sunnah, daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan, daripada derhaka kepada orang tua kepada taat dan bersopan santun kepada mereka, daripada suka melihat celah orang lain kepada suka melihat celah diri sendiri, daripada riak jika beramal kepada ikhlas mata-mata karena Allah, daripada beramal hanya ikut-ikutan taklid kepada beramal dengan berdasarkan ilmu atau ittiba. Nah, di sini kita dapat faham apa makna taklid, apa makna ittiba. Barangkali dulu Ustaz pernah sebut, taklid diambil dari kata qalladah. Apa makna qalladah? Tali pengikat leher lembu, kerbau, lalu dicucukkan pada hidung, lalu ditarik oleh pengembala. Kemana saja lembu akan ikut. Perkataan taklid diambil daripada qalladah, kalung. Qalladah itu kalung atau rantai leher yang dicucuk di hidung lembu lalu ditarik. Lalu jika ada manusia yang ikut saja tanpa mengetahui ada dalil ke, tak ada dalil ke, pokoknya ikut, itu dipanggil taklid. Orangnya dipanggil muqallid. Taklid orangnya muqallid. Tetapi apabila kita mengikut, tetapi kita tahu yang kita ikut itu ada dalilnya dari Quran atau sunnah, mengikut juga, yang itu tu namanya ittiba. Nah, orangnya pula muttabi. Sekarang boleh faham beza antara muqallid dengan muttabi. Mana yang lebih tinggi di sisi Allah derajat? Muttabi, bukan muqallid. Oleh sebab itu, kalau selama ini, oleh sebab itu hadirin dan hadirat, kalau selama ini kita melakukan amalan-amalan Islam berdasarkan apa yang kita warisi dari nenek moyang, sama ada dalil adakah atau tidak ada, kita tak kisah dulunya. Tapi setelah kita masuk Universiti KJPA, Universiti KJPA lah ini, kita didedahkan dengan apa-apa masalah ada dalilnya. Betul tak? Hadirin dan hadirat, objektif kita belajar ini
kalau Ustaz punya objektif dalam mengajar, ingin menaik taraf audience dari muqallidin kepada muttabi'in. Boleh tak? Sebab kita coba setiap poin itu kita bawa dalil, membuat kita akhirnya menjadi confident dan lebih yakin dengan apa yang kita yakini dan amalkan. Seperti baru-baru ini, minggu lalu atau 2 minggu yang lalu, kita ada edarkan buku Ustaz terbaru tentang himpunan salat-salat sunat menurut Nabi SAW. Barangkali ada yang baca, minta maaf bagi yang tak dapat sebab kehabisan. Rupanya 3,000 habis begitu saja. Hadirin dan hadirat, Ustaz coba sebab mengingat banyaknya dari audien atau dari jemaah tanya, Ustaz, salat sunat ini ada dalilnya tak? Salat sunat ini bagaimana caranya? Salat sunat ini sahih atau tidak? Lalu atas dasar itu Ustaz dapat idea, kalau begitu kita perlu buat buku lah, supaya apa saja amalan yang kita lakukan kita tahu ada dalil atau hujahnya. Baik. Nah, perpindahan daripada selama ini meyakini atau mengamalkan Islam ikut-ikutan kepada mengamalkan Islam dengan dalil, boleh tak itu namanya juga perpindahan? Boleh tak itu juga namanya hijrah? Hijrah apa tadi? Hissiyah atau maknawiyah? Maknawiyah. Okey. Daripada beramal hanya ikut-ikutan atau taklid kepada beramal dengan berdasarkan ilmu atau ittiba'. Daripada hanya memikirkan bekalan untuk hidup selesa di dunia kepada juga memikirkan bekalan yang bakal dibawa untuk akhirat, negeri yang kekal abadi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah SAW menyimpulkan di dalam hadisnya di atas. Ustaz ulang sekali lagi, tolong ikuti. Afdalul muhajirin man hajara manahallahu anhu. Sebaik-baik hijrah adalah orang siapa yang meninggalkan apa yang Allah larang. Nah, bagus juga Ustaz disebut di sini. Hadirin dan hadirat, sebaik-baik orang yang berhijrah, berpindah adalah orang yang meninggalkan apa yang Allah larang. Yang Allah larang terbatas kepada yang datangnya dalam bentuk larangan sajakah, atau larangan Allah tersirat di dalam setiap suruhan? Jawabnya dua-dua. Betul tak? Larangan Allah bukan setakat apa yang datang dalam bentuk larangan. Jangan berzina, jangan mencuri, jangan berjudi, jangan membunuh. Semuanya jangan. Aqimus salah, dirikan salat, wa atuz zakah, keluarkan zakat, wa atimul hajja wal umrata lillah, sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Betul tak itu semuanya suruhan? Di dalam suruhan itu ada larangan tak? Secara tersirat. Jangan abaikan salat. Tak ada larangan dalam Quran jangan abaikan salat, tapi dia tersirat daripada suruhan dirikanlah salat. Jangan bakhil dalam mengeluarkan zakat, tak ada. Yang ada keluarkan zakat. Nah, yang paling clear dalam hal ini, tolong ikuti. Wa bil walidaini ihsana, dan terhadap kedua ibu bapakmu hendaklah kamu berbuat ihsan. Makna ihsan, berbuat baik. Ada tak larangan di situ? Jangan durhaka pada mak bapak. Jangan durhaka tak disebut. Itu maksudnya. Larangan Allah, sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang Allah larang. Larangan Allah tidak hanya terbatas yang datangnya dalam bentuk larangan, tetapi larangan Allah tersirat dalam semua suruhannya. Boleh faham? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyimpulkan di dalam hadisnya di atas bahawa orang-orang yang berhijrah yang paling afdal, paling baik
adalah justru orang-orang yang dapat meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Jadi jelaslah pada hadis ini bahawa hijrah yang paling baik menurut Islam adalah hijrah sikap, yaitu perubahan sikap ke arah lebih mentaati dan mematuhi Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu dengan melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi larangannya. Kalau tak salah Ustaz ada sebut minggu lalu, menurut Imam Al-Ghazali, puasa ada 3 kategori. Puasa yang sekedar meninggalkan perkara yang membatalkan puasa, itu namanya puasa awam. Puasa yang meninggalkan perkara yang membatalkan puasa dan juga meninggalkan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa, itu namanya puasa khusus. Mana yang lebih baik antara dua puasa ini? Khusus atau awam? Khusus. Dan yang terakhir, yang ketiga, puasa khususul khusus, selain meninggalkan perkara yang membatalkan puasa seperti makan minum, juga meninggalkan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa seperti mengumpat, mendedahkan aurat. Juga dia jaga hati, tidak riya, ujub, takabur, hasad, dengki. Andai kata agak sulit bagi kita untuk mencapai derajat yang ketiga ini, sebab itu puasa para anbiya, para awliya, wali-wali Allah. Paling kurang kita perlu tak berhijrah dari selama ini puasa awam kepada puasa khusus. Perlu tak? Boleh tak itu juga dinamakan hijrah? Yes, hijrah physically atau maknawi? Maknawi, hijrah sikap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang pembahasan kita menjurus kepada muqallid dan muttabi'. Muqallid berasal daripada taklid. Ini yaitu mengikuti secara membuta tuli tanpa ilmu pengetahuan. Kalau ada orang yang menyuruh atau mengajarnya sesuatu ajaran atau amalan, lalu ia terus mengikutinya tanpa usul periksa apakah ada dalilnya dari Al-Quran atau hadis Nabi SAW atau tidak, itu taklid. Ataupun sekedar melihat orang ramai, majoriti mengamalkan suatu amalan, lalu ia tanpa usul periksa mengikuti saja kehendak orang ramai. Jadi ringkasnya taklid maknanya mengikuti tanpa ilmu. Jadi muqallid artinya orang yang bertaklid. Ini sebagaimana istilah Muslim diambil daripada kata Islam, istilah mukmin diambil dari kata iman, muhsin dari kata ihsan, mukhlis dari kata ikhlas. Muqallid pula diambil dari kata taklid. Seperti tazkirah tarawih yang Ustaz buat di Shah Alam baru-baru ini. Ketika Ustaz jelaskan motif kita beribadat ada 3. Bila kita beribadat kerana ingin masuk syurga atau dapat pahala, namanya ibadat pedagang, ibadatut tujar. Bila kita beribadat pendorongnya kerana takut akan siksaan Allah dan neraka, namanya ibadat hamba abdi, ibadatul abid. Bila kita beribadat pendorongnya kerana ingin menyatakan rasa syukur di atas segala nikmat Allah, namanya ibadatul ahrar, ibadat orang-orang merdeka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, untuk apalah Tuan salat malam terlalu panjang? Tuan berdiri sampai gemetar kaki Tuan dan bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuan. Bukankah Tuan telah dijamin masuk syurga?" Apa jawab Nabi? "Afala akunu abdan syakura?" Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Boleh tak kita simpulkan dari jawaban singkat baginda, motif utama beliau mempertingkat ibadat kerana ingin menyatakan rasa syukur pada Allah. Namun demikian,
Kalau kita beribadat kerana ingin pahala atau masuk syurga, boleh tak? Kalau kita beribadat kerana takut murka dan neraka Allah, boleh tak? Okey. Nah, bila ditanya, apa dalilnya, Ustaz? Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menyebut bahawa di antara ciri-ciri orang beriman iaitu apabila mereka beribadat penuh rasa harap dan takut. Tolong ikuti ayat 16 dari surat As-Sajdah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Di antara tanda-tanda orang yang beriman, renggang rusuk mereka dari tempat tidur. Istilah itu dalam bahasa kita suka bangkit malam. Renggang rusuk mereka dari tempat tidur, maknanya suka bangkit malam. Tidak seperti kata orang sleep like lock, tidur macam bala. Lalu bila dia bangkit malam, dia buat apa? Sekedar nak ke toilet ke atau yang lain-lain? Tak. Yad'una rabbahum, untuk berdoa dan beribadat pada Tuhan mereka, khaufan wa tama'a, penuh rasa takut dan penuh rasa harap. Takut akan azab Allah, harap akan syurga Allah. Itu disebut oleh Allah sebagai ciri-ciri orang beriman. Nabi SAW bersabda, tolong ikuti, man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Hadis sahih. Barang siapa yang berpuasa didorong oleh imannya bahawa itu suatu kewajiban, dan didorong karena ia ingin mengharap ganjaran besar dari Allah di akhirat nanti, itu sebabnya dia berpuasa. Kalau itu motifnya dia berpuasa, pertama didorong oleh imanan, yang kedua ihtisaban. Apa makna ihtisaban? Mengharap ganjaran di akhirat. Niscaya Allah ampun segala dosanya masa lalu. Maknanya ada tak dalil dari Quran dan Sunnah yang mengharap ganjaran itu dibolehkan? Lalu Ustaz sebut, di antara ulama yang dikenal sebagai wali Allah, tapi pandangannya tak sesuai dengan ayat Quran dan Sunnah Nabi, yaitu pandangan Rabi'ah Al-Adawiyah, yang mengatakan bila kamu beribadat karena didorong ingin mendapat pahala dan masuk syurga, atau karena takut murka dan neraka Allah, Allah reject amalmu, sebab itu merosakkan keikhlasan. Lalu ada yang tanya, Ustaz, kalau itu sudah pendapat wali Allah, mengapa kita mesti pertikaikan? Boleh faham? Ustaz bilang, Imam Malik ketika berdiri di sebelah kubur Nabi berkata, pandangan manusia kita boleh ambil dan kita boleh reject, kecuali manusia yang ada dalam kubur ini, sambil tunjuk kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab yang maksum hanya Nabi. Jangankan Rabi'ah Al-Adawiyah dan wali-wali lain, kita juga tak pernah kata Abu Bakar, Umar, Osman itu maksum. Betul tak? Kecuali Syiah. Syiah kan dari 12 akidah mereka, yaitu akidah Ismatul A'immah, yaitu akidah semua imam-imam 12 orang keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Oleh sebab itu, Ustaz buat contoh. Bila pandangan manusia, walaupun itu Ustaz bercanggah dengan statement Al-Quranul Karim, itu bermakna statement itu salah.
Ustaz buat contoh. Ada di antara ustaz mendakwa iblis itu dari kalangan malaikat. Allah pula sebut dalam Al-Quran ayat 50 surat Al-Kahfi, sujudlah kamu sekalian kepada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Adalah iblis berasal daripada jin yang derhaka terhadap perintah Tuhannya. Allah yang mencipta iblis, Allah yang sebut iblis itu jin. Kita pula pandai-pandai katakan iblis itu malaikat. Walau dia wali Allah, tetap kita mesti bantah. Boleh faham Ustaz? Jadi jangan taklid, kita kena ittiba'. Ittiba' maknanya kita tahu ada dalil. Boleh faham? Beberapa contoh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun muttabi' pula berasal dari kata ittiba', yaitu mengikuti seseorang dengan ilmu pengetahuan. Dan muttabi' artinya orang yang mengikuti berdasarkan hujah atau dalil. Muttabi' adalah lawan daripada muqallid. Itu sebabnya akhir-akhir ini ada satu julukan. Boleh Ustaz sebut di sini? Bila meyakini atau mengamalkan sesuatu, lalu ditanya apa dalilnya, langsung dicop Wahabi. Langsung dicop Wahabi. Hadirin dan hadirat, bila memahami kaedah ini, betul tak? Tak timbul sebenarnya. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah? Betul tak yang Nabi pernah beri garanti, aku tinggalkan dua perkara, selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Masyarakat kita masih lagi terbiasa, nenek moyang ada buat, dulu orang-orang tak ada salahkan pun, mengapa hari ini dah mula kita persalahkan? Budaya macam ini tak boleh kita teruskan. Itu sebabnya ada topik, Ustaz rasa perlu hijrah daripada muqallid kepada, jangankan nenek moyang, wali Allah pun dia, kita boleh tolak kalau ia bercanggah. Hadirin dan hadirat, taklid dan ittiba'. Okey. Islam adalah agama yakin. Islam adalah agama yakin, bukan agama sangkaan. Islam agama ilmu, bukan agama warisan atau ikut-ikutan. Maka atas dasar inilah mengapa Islam sangat melarang umatnya mengamalkan sikap taklid secara membuta tuli, dan sebaliknya menganjurkan umatnya agar ittiba', karena ittiba' maknanya mengikuti dengan penuh kesadaran. Ayat pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Iqra. Bacalah. Mengisyaratkan agar kita umat Islam hendaklah banyak membaca, banyak menyelidik, banyak menimba ilmu pengetahuan. Setiap individu muslim mestilah rajin membaca, bukan sekedar menerima atau menampung hasil bacaan orang lain. Lebih-lebih lagi dalam hal yang ada kaitannya dengan selok-belok agama Islam. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis sahih muttafaq alaih. Apa makna muttafaq alaih? Hadis yang diriwayatkan bersama oleh Bukhari dan Muslim. Dan menurut derajat muttafaq alaih, dia betul-betul di bawah Al-Quran. Baru di bawah muttafaq alaih hadis riwayat Bukhari sahaja. Baru di bawah itu hadis riwayat Muslim sahaja. Baru di bawah. Tolong ikuti sabda Nabi. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menginginkan agar ia menjadi orang yang baik-baik, niscaya Allah akan dorongkan dia agar memahami selok-belok agamanya. Hadis sahih muttafaq alaih. Kita memang disuruh agar mematuhi apa yang kita dengar. Kita memang disuruh agar mematuhi apa yang kita dengar. Tapi ini tidak bermakna kita mesti mengikuti semua apa yang kita dengar. Kita mestilah seleksi, saring atau tapis terlebih dahulu apa saja yang kita dengar sebelum kita mengamalkannya. Nah, ini panduannya dalam Al-Quran yang Ustaz selalu ulang-ulang
iaitu penghujung surat ayat 17 dan ayat 18 dari surat Az-Zumar. Tolong ikuti. Fabashshir ibad alladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sebab itu sampailah berita gembira itu kepada hamba-hambaku yang mendengar perkataan lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya. Mereka itulah orang-orang yang telah diberi Allah petunjuk atau hidayah, dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Oleh sebab itu setengah ulama menjadikan ayat ini sebagai doa. Macam mana bentuk doanya, Ustaz? Kalau kita boleh iktibas namanya. Kita modified ayat Quran sehingga jadi doa. Itu iktibas namanya dalam ilmu balaghah. Tolong ikuti. Jangan baca fabashir ibad, tapi Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah. Cukup sampai di situ. Maksudnya, apa makna Allahumma ja'alni? Ya Allah, jadikanlah aku minal ladzi, min maknanya dari atau sebahagian dari orang-orang yang suka mendengar perkataan lalu ikut mana yang terbaik. Birahmatika ya arhamar rahimin. Boleh faham? Tolong ulang sekali lagi dalam bentuk doa. Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, masukkanlah kami atau aku ke dalam golongan orang-orang yang suka mendengar perkataan lalu mengikuti mana yang terbaik daripadanya. Itu doa itu sangat bagus. Sebab dengan hanya memiliki dua sifat itu, orang tersebut layak mendapat hidayah, dan yang kedua, dia dikategori sebagai orang yang berakal oleh Allah, bukan kita, oleh Allah. Ustaz ulang atau teruskan. Ayat di atas menyimpulkan bahawa ada dua sifat yang mesti dimiliki oleh seseorang agar ia mendapat busyra, berita gembira. Dari kata fabashir tadi, busyra, dapat hidayah iaitu petunjuk, dan tergolong ke dalam golongan ulul albab iaitu orang-orang yang berakal. Apa dua sifat itu? Pertama, gemar mendengar perkataan. Yang kedua, ittiba, iaitu mengikut mana yang lebih baik, yaitu mengikut dalil-dalil yang pasti dari Al-Quran dan Al-Hadis. Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang penyesalan orang-orang derhaka di dalam neraka. Orang-orang yang durhaka dalam neraka menyesal. Tolong ikuti ayat 10 surat Al-Mulk. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَأْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Dan mereka berkata, kalaulah dulu di dunia kami mahu mendengarkan dan menggunakan akal kami terhadap peringatan itu, sudah tentu kami tidak akan dimasukkan ke dalam neraka yang bernyala-nyala. Tolong ikuti ayat berikutnya, ayat 11. Fa'tarafu bidzambihim
Mereka iktiraf akan dosa-dosa mereka. Dosa-dosa apa? Dua dosa. Dosa tak suka dengar dan dosa tak mau gunakan akal. Fa'tarafu, mereka iktiraf. Berdasarkan ayat ini pula dapat disimpulkan bahawa hanya sekedar mendengar peringatan saja belum cukup agar seseorang terhindar daripada neraka. Tetapi ia juga mestilah memikirkan dan menggunakan akal dalam hidup ini. Di antara contoh manusia yang tidak menggunakan akal sewajarnya dalam kehidupan, antaranya, minta maaf, Ustaz hanya buat contoh saja. Ya, Ustaz kategori, ini orang kurang gunakan akal. Pertama, meninggalkan panduan yang datang dari Allah yang Maha Mengetahui, Al-Quran, karena terikat dengan panduan ciptaan dan rekaan manusia. Betul tak? Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu masih ingat agaknya Ustaz pernah sebut ketika membahas bab membumikan Al-Quran. Iqra, ayat pertama. Apa makna Iqra? Ada berapa buku pada garis besarnya yang kita patut baca? Dua, betul? Dua. Pertama, kitab munazzal, tolong ulang. Kitab makhluk. Kitab munazzal, kitab yang diturunkan Allah. Kitab makhluk, iaitu kitab ciptaan Allah. Yang kedua, ini dengan makna research. Kita adakan kajian penyelidikan luar angkasa, bulan, bintang, dasar laut, binatang, tumbuh-tumbuhan, fauna, faura. Boleh tak? Itu namanya membaca juga dengan makna kajian. Dari dua kitab tersebut, kitab munazzal yang Allah turun dengan kitab makhluk, mana yang kita patut baca dahulu? Munazzal. Sebab kita dicipta oleh Allah. Allah pula beri panduan untuk keselamatan kita dunia akhirat. Kita pula abaikan, fokus kepada kitab makhluk saja. Tak kena. Okey. Yang kedua, meninggalkan panduan yang datang dari manusia yang maksum, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena terlalu ta'assub atau fanatik dengan pandangan tuan gurunya yang tidak maksum. Ini tadi maka timbul pertanyaan, Ustaz, kalau wali Allah dah berpendapat begitu, mengapa kita mempertikaikan? Bagi Ustaz ini pertanyaan orang tak faham. Betul tak? Tapi kita tak boleh marah lah. Setelah kita jawab, oh dia berterima kasih. Ustaz terima kasih di atas pencerahannya. Kadang-kadang orang tak perasan. Hadirin dan hadirat, masih banyak tak orang-orang dulu-dulu yang kita, Ustaz kira hingga sekarang pun, alah kalau nenek moyang dah buat macam itu, ikut sajalah. Ada tak? Ada. Malah ada sampai yang mengatakan, kalau nenek moyang kita dulu buat salah, tempat mereka masuk neraka semua. Tak boleh cakap begitu. Zaman nenek moyang dulu itu dah bagus dah keislaman mereka. Mereka mengamalkan Islam, betul tak? Sesuai dengan taraf ilmu mereka. Betul tak guru-guru 20-30 tahun tidak sebanyak hari ini? Oleh sebab itu, apa yang mereka terlepas pandang, betul tak mereka termasuk dimaafkan Allah? Tapi bila hari ini ada orang yang tidak mau menuntut ilmu, no way. Tak ada istilah maaf-maaf. Sebab guru terlalu banyak nak mengajar, tapi kita tak mau terlibat dengan majlis ilmu. Yang ketiga, terlalu menumpukan perhatian kepada pelajaran akademik anak-anaknya, tetapi mengabaikan pendidikan agama anak mereka. Sebab bila akademik anak fail dalam UPSR ke atau SPM, kita masih ada peluang lagi untuk mengulang. Tetapi andai kata pertanyaan mukar wa nakir di alam kubur tak dapat jawab, tak ada istilah, tidak memperbaiki keadaan lagi. Yang keempat, menumpukan perhatian kepada amalan-amalan sunat atau fardu kifayah saja, tetapi mengabaikan amalan wajib atau amalan fardu ain. Masih ada tak dalam masyarakat kita
Bila sampai Ramadan memang puasa, tapi tak salat yang 5, tak salat. Ada tak? Allahu Akbar. Yang kelima, menumpukan perhatiannya hanya kepada ibadat, tetapi mengabaikan pemurnian akidah atau tauhid. Ini sama dengan sikap orang yang hanya mengelokkan bangunan, tetapi lupa memperkuat fondasi atau tapaknya. Boleh roboh tak? Roboh. Hancur semua amalan bila dalam akidah ada unsur syirik. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh sebutkan di sini betapa pentingnya kita berhijrah dari syirik, yaitu ayat yang turun setelah Iqra. Tak lama setelah Iqra ayat pertama turun ayat ini. Tolong ikuti. Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur. Orang yang sedang berselimut, siapa maksudnya? Nabi balik dari Gua Hira, beliau minta Abu Bakar supaya selimut sebab beliau ketakutan. Maaf, siapa itu? Khadijah. Ustaz Abu Bakar. Wah, memang wajib kita cuti sebulan. Ada pula Abu Bakar. Zammiluni. Tolong selimutkan aku. Lalu Khadijah datang memberi ketenangan. Jangan bimbang. Engkau tak pernah memutuskan silaturahim. Engkau orang yang jaga amanah. Allah tak akan kecewakan kamu. Awal-awal Khadijah dah. Itu peranan isteri, memberi ketenangan pada suami. Suami pun. Ya. Kak, Ustaz baru nak sambung. Okeylah. Ustaz nak sambung. Macam pertanyaan malaikat Jibril atau malaikat kepada Nabi Adam. Nabi Adam kan bangun dari tidurnya, tiba-tiba ada satu makhluk di sampingnya. Lalu malaikat kan tidak diajar oleh Allah nama-nama. Ya Adam, madza sammaitaha? Apa kau namakan dia itu? Makhluk di sampingmu. Sammaituha bihawa, aku namakan dia Hawa. Limadza sammaitaha bihawa? Mengapa kau namakan dia Hawa? Li'annaha khuliqat min syai'in hayyin, karena dia dicipta dari sesuatu yang hidup. Maknanya dia berasal daripada tubuh badan Adam. Kemudian Jibril tanya lagi, mengapa limaza khuliqat? Mengapa Hawa itu dicipta? Adam jawab, litaskuna ilayya, supaya dia dapat memberi ketenangan padaku. Secara tersirat, Kak, suami juga memberi ketenangan pada isteri. Nah, itu maksudnya. Allahu Akbar. Kita sedang cakap apa tadi, Kak? Ya ayyuhal muddathir. Hei orang yang sedang berselimut. Karena balik dari Gua Hira, beliau ketakutan. Qum fa'anzir, bangun, beri peringatan pada umat. Jangan berselimut saja, jangan diam saja, bangun. Itu arahan Allah.
Qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir, dan Tuhanmu hendaklah kamu besarkan. Wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu hendaklah kamu bersihkan. Nah, istilah orang Arab, hendaklah pakaianmu kamu bersihkan. Pakaian selalu diartikan dengan amalan. Amalanmu hendaklah kamu bersihkan. Bersihkan maknanya dari bid'ah. Betul tak amalan kita mesti tinggalkan yang bid'ah kepada sunnah? Ya. Nah, yang maksud Ustaz, warrujza fahjur, dan terhadap rujza hendaklah kamu berhijrah. Tolong ulangi. Warrujza fahjur, dan terhadap ar-rujza hendaklah kamu berhijrah daripadanya. Ar-rujza iaitu sanam. Sanam maknanya berhala. Berhala lambang kesyirikan. Oleh sebab itu, terhadap syirik hendaklah kamu berhijrah daripadanya. Betul tak hijrah maknanya tinggalkan? Yes. Jadi hijrah yang paling utama, berhijrah daripada syirik kepada tauhid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan ditinjau dari sudut lain pula, Allah Subhanahu wa taala menyuruh orang yang belum tahu, yaitu orang awam, agar bertanya sekiranya mereka masih belum mengetahui. Hanya saja, kepada siapakah semestinya mereka bertanya? Coba renung ayat ini. Tolong ikuti An-Nahl 43. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada orang yang mempunyai pengetahuan, ahli zikir, jika kamu tidak mengetahui. Ahli zikir di sini artinya orang yang mahir dalam ilmu wahyu, yaitu Al-Quran. Karena zikir di sini maksudnya Al-Quran, bukan orang-orang yang banyak berzikir. Mentang-mentang dia 24 jam berzikir, lalu kita merujuk. Kadang-kadang dia hanya pandai berzikir saja, dia tak faham. Macam mana nak tanya? Nah, untuk menguatkan lagi zikir ini dengan makna Al-Quran, coba ikuti ayat ini. Inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan az-zikr, dan sesungguhnya kami benar-benar memeliharanya. Jadi tidak diragukan lagi bahawa ahlu zikir di atas maksudnya ialah ulama yang mahir dalam ilmu Al-Quran dan Al-Hadis. Ini tidak berarti kita menafikan kepakaran seseorang dalam cabang-cabang ilmu pengetahuan tertentu seperti geografi, matematik, komputer dan lain-lain. Tentang ilmu komputer jangan tanya ustaz. Tak banyak ustaz yang tahu. Betul tak? Oleh sebab itu, dalam dunia politik, tanyalah orang yang memang lulusan siasah syariah, political science, politik Islam macam mana. Itu sebabnya Ustaz tidak mau banyak bercakap tentang politik, sebab bukan bidang Ustaz. Orang-orang pakar ilmu, betul tak mereka jadi rujukan bila kita tanya tentang ekonomi umpamanya? Pakar ekonomi dan lain-lain. Dalam hal keduniaan kita mestilah merujuk kepada pakar dalam bidang masing-masing. Tetapi dalam hal yang bersangkutan dengan agama, kita mestilah merujuk kepada orang yang boleh memahami wahyu Allah, sama ada Al-Quran maupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab walaupun ulama adalah pewaris para nabi, tetapi bukanlah ulama namanya sekiranya mereka sendiri tidak dapat memahami kehendak Allah dan kehendak Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Barangkali inilah rahasianya mengapa Nabi hanya memberi jaminan kepada umatnya bahawa dengan berpandukan Al-Quran dan Al-Hadis mereka akan terhindar daripada segala bentuk kesesatan. Kita umat Islam disuruh agar patuh kepada Allah, Rasul dan ulil amri. Ulil amri pula ada dua, umara iaitu pemimpin keduniaan, dan ulama, pemimpin keagamaan.
Tetapi kepatuhan kita kepada ulil amri adalah bersyarat, iaitu selagi perintah mereka tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasulnya. Malahan sekiranya kita berselisih pendapat dalam suatu perkara, maka kita mestilah mengembalikan perkara yang diperselisihkan itu kepada Allah dan Rasulnya saja, bukan pada ulil amri. Coba renung ayat ini. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasulnya dan ulil amri di antara kamu. Kemudian jika kamu berlainan pendapat tentang sesuatu, maka kembalikanlah ia kepada Allah, yakni Quran, dan Rasul, yakni sunnahnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian, yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya. Ustaz selalu menghubungkan ayat ini dengan penjelasan begini. Ketaatan kita kepada Allah dengan Rasulullah sama tak? Taat. Sama atau tidak? Dari ayat ini kita disuruh taat kepada tiga pihak, Allah, Rasul dan ulil amri. Itu dulu. Ketaatan kita kepada Allah dan Rasul mutlak atau bersyarat? Mutlak. Itu sebabnya setelah ati'ullah diulang sekali lagi ati'u di depan Rasul. Tapi tidak ada ati'u, taatlah di depan ulil amri. Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri. Nah, ulil amri pula ada dua. Ada umara, pemimpin keduniaan seperti PM, TPM, MB, DO dan lain-lain. Itu pemimpin keduniaan yang mentadbir keduniaan. Dan satu lagi ulama yang pemimpin keagamaan, termasuk tak tuan qadhi, mufti, hakim mahkamah syar'iyah, ulama dan pendakwa. Kedua-dua ulama dan umara termasuk ulil amri, dan pada ulil amri kepatuhan kita kepada mereka mutlak atau bersyarat. Apa syaratnya? Selagi tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Macam yang Ustaz sebutkan tadi. Ustaz, kalau itu pendapat wali Allah, mengapa kita mesti pertikaikan? Itu orang yang tanya itu kurang faham prinsip ini. Betul tak? Itu sebabnya pada ayat berikut, fa in tanaza'tum fi syai'in, bila awak berselisih pendapat tentang sesuatu perkara, rujukkanlah perkara yang diperselisihkan itu kepada Allah dan Rasul saja, bukan pada ulil amri lagi. Betul tak? Lalu Allah kata, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Itu pun jika kamu beriman pada Allah dan hari akhirat. Mengapa hari akhirat disebut? Ada kaitan tak kepatuhan kita pada Allah dan Rasul itu boleh menolong kita di akhirat? Ada kaitan tak? Di mana kaitannya? Yang akan mengadili amalan kita adalah Allah dan Rasul. Allah sebagai hakim, Rasul sebagai saksi. Betul tak? Bukan wali-wali Allah dipanggil, tak, bukan. Rasul sebagai saksi. Nah, sekarang tilawah dan qiraah. Walaupun tilawah dan qiraah mempunyai persamaan makna, yaitu membaca, namun tilawah mempunyai makna lebih secara tersirat dan tidak terdapat di dalam qiraah. Qiraah bermaksud membaca apa saja, dan pembaca boleh membuat pilihan apakah ia mahu mengikuti apa yang dibacanya atau tidak.
seperti membaca surah kabar, majalah dan sebagainya. Sedangkan tilawah bermaksud membaca sesuatu tetapi si pembaca tidak mempunyai alternatif atau hak memilih terhadap kandungan yang dibacanya. Oleh sebab itu, mana yang lebih dalam makna tilawah atau qiraah? Tilawah. Oleh sebab itu, tilawah adalah istilah khas untuk Al-Quran sahaja. Orang tidak sebut musabaqah qiraatil Quran. Nah, orang sebut musabaqah tilawatil Quran. Dengan kata lain, si pembaca wajib mengikutinya saja, iaitu ittiba'. Maka terhadap suruhan yang terkandung di dalamnya, dia wajib melaksanakannya, dan terhadap larangan yang terkandung di dalamnya, haram melanggarnya. Oleh sebab itu, tilawah adalah istilah khas untuk Al-Quran. Dan atas dasar ini pula lah mufassirin, iaitu ulama tafsir, pakar tafsir, selalu mengartikan tilawah Al-Quran dengan ittiba'ul Quran. Tolong ikuti, tilawatil Quran, ittiba'il Quran. Sama dengan apa makna ittiba' tadi? Mengikut. Yang artinya mengikuti ajaran Al-Quran. Dan barangkali inilah yang dimaksudkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam salah satu hadisnya. Berapa banyak orang yang membaca Al-Quran tetapi Al-Quran mengutuknya. Berapa banyak orang yang baca Quran tapi Quran mengutuknya. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, tolong ikuti, ala la khaira fi ibadatin laisa fiha tafaqquh wala ilmin laisa fihi tafahum wala qiraatin laisa fiha tadabbur. Ketahuilah olehmu, tidak ada kebaikan pada ibadat tanpa tafaqquh, iaitu kefahaman. Tidak ada kebaikan pada ilmu tanpa kefahaman, dan tidak ada kebaikan pada bacaan Al-Quran tanpa tadabbur, iaitu penghayatan. Hadirin dan hadirat, berikutnya Muslim tetapi memiliki sifat orang kafir. Dia Islam tapi padanya ada sifat orang kafir. Sungguh banyak ayat-ayat di dalam Al-Quran yang melarang kita bertaklid. Kita disuruh supaya senantiasa bersama dan membela al-haq, yakni kebenaran. Dan al-haq ialah segala yang datang dari Allah, yang dibawa oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu adalah dari Tuhanmu, sebab itu janganlah sekali-kali kamu termasuk orang-orang yang ragu. Al-Baqarah 147. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam Al-Quran tentang sikap dua jenis orang kafir. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin mufakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Orang-orang kafir, yakni ahli kitab dan orang-orang musyrik, mengatakan bahawa mereka tidak akan meninggalkan agamanya sebelum datang kepada mereka bukti yang nyata, yakni seorang rasul dari Allah, yakni Muhammad, yang membacakan lembaran-lembaran yang disucikan, yakni Al-Quran. Ayat di atas menyatakan bahawa orang kafir terbagi kepada dua jenis. Jenis pertama ahli kitab, yakni Yahudi dan Nasrani, Kristian. Yang kedua musyrikin, yakni golongan yang tidak memiliki kitab dari langit, seperti penyembahan berhala, Majusi, Buddha, Hindu dan lain-lain. Kita selalu ulang, dalam hal ini kafir terbagi berapa? Dua, ahli kitab dan musyrikin. Kedua-dua golongan kafir di atas masing-masing berjanji akan meninggalkan keyakinan dan kefahaman mereka masing-masing sekiranya datang kepada mereka bayyinah, yaitu bukti. Apakah yang dimaksudkan dengan bukti? Allah sendiri dalam hal ini menafsirkan makna bayyinah,
Ini yang kita panggil dengan apa? Quran ditafsirkan oleh Quran. Tafsir yang paling tinggi, Quran, tafsir Quran. Allah sendiri menafsirkan Al-Bayyinah itu pada ayat berikutnya, yaitu Rasul dari Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang bertugas membaca atau tilawah kitab suci Al-Quran. Yatlu, betul tak? Yatlu. Allah tidak sebut yaqra'u, tapi yatlu suhufan mutahharah. Namun demikian, bagaimanakah sikap kedua-dua jenis orang kafir tersebut setelah kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah motif yang menyebabkan mereka menolak ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Berdasarkan fakta sejarah, mungkin motif penolakan mereka dapat kita simpulkan sebagai berikut. Ini analisa Ustaz, minta maaf kalau tersalah. Menurut kajian Ustaz, ahli kitab menolak kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena baginda tidak sebangsa dan tidak sesuku dengan mereka. Baginda orang Arab, bukan Bani Israel. Menurut dakwaan ahli kitab, hanya Bani Israel saja yang layak menjadi rasul karena mereka bangsa yang paling mulia di sisi Allah. Ada tak perasaan yang mereka lah yang lebih, sehingga orang Arab diangkat, mereka tak terima? Yang kedua, motif musyrikin pula menolak kebenaran yang baginda bawa ialah karena baginda telah membawa ajaran yang bercanggah dengan ajaran yang mereka warisi dari nenek moyang mereka. Ini sebagaimana yang Allah ceritakan sendiri dalam Al-Quran. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana awalau kana aba'ukum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun. Dan apabila dikatakan kepada mereka, maaf Ustaz, ada kekurangan di sini. Apabila dikatakan kepada mereka, lahum itu kepada mereka, ikutilah apa yang telah diturunkan Allah. Mereka menjawab, tidak, tetapi kami mengikuti apa yang telah kami dapati dari perbuatan nenek moyang kami. Apakah mereka akan mengikuti juga walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui sesuatu apapun dan tidak mendapat petunjuk? Maksudnya golongan kedua ini ahli kitab atau musyrikin? Musyrikin. Demikianlah Allah menggambarkan sikap orang-orang kafir yang enggan menerima kebenaran yang dibawa oleh Rasulnya. Oleh sebab itu, jika ada di kalangan umat Islam yang terlalu memandang suku atau bangsa sehingga mereka enggan menerima sesuatu kebenaran, maka sebenarnya pada diri Muslim tersebut telah meresap sifat ahli kitab di atas, Yahudi atau sifat Nasrani. Oh, siapa yang ceramah itu? Oh, si fulan. Dia kan bukan orang kita. Dia kan orang India. Dia kan orang Arab. Dia kan orang, pokoknya bukan orang Malaysia. Bila itu yang jadi alasan kebenaran dia keberatan menerima, maknanya betul tak pada dirinya ada unsur-unsur atau motif sebagaimana motif penolakan Yahudi dan Nasrani. Dan sekiranya mereka menolak suatu kebenaran yang disampaikan hanya karena ajaran tersebut bercanggah dengan adat istiadat nenek moyang yang turun-temurun diamalkan dalam masyarakatnya, maka sebenarnya pada diri Muslim berkenaan telah wujud sifat musyrikin di atas. Ini yang dimaksudkan Muslim, tapi pada diri mereka ada sifat orang-orang kafir. Firman Allah, tolong ikuti ayat yang terakhir. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah
Sesungguhnya orang-orang kafir, yakni ahli kitab dan orang-orang musyrikin akan masuk ke neraka Jahannam. Mereka kekal di dalamnya. Mereka itu adalah seburuk-buruk makhluk. Itu sebabnya barangkali para jamaah masih ingat, Ustaz pernah sebut yang masuk syurga ada 2 golongan, masuk neraka juga 2 golongan. Ada yang masih ingat? Apa dia 2 golongan tadi? Yang pertama, golongan yang masuk syurga berdasarkan nama. Yes, penama. Nama-nama Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Muhammad, Isa, Musa, para nabi itu semua nama-nama yang garanti masuk syurga. Nah, kita pula yang tidak ada dalam senarai garanti masuk syurga, ada kemungkinan, ada peluang tak untuk masuk syurga? Melalui nama tidak. Melalui apa kalau kita? Sifat. Kita mesti memiliki sifat macam sifat orang yang Allah. Ada tak jaminan Rasulullah, Khulafaur Rasyidin yang 4 itu masuk syurga? Yes, ikut. Kalau tidak Nabi pun ikut. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Apalagi Allah dah sebut dah, Siratal Mustaqim itu golongan yang Allah telah beri mereka nikmat. Lalu Allah explain lagi, mereka yang telah dapat nikmat itu kan Nabiyin, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang mati syahid dan orang-orang saleh. Iya. Yang masuk neraka juga 2. Pertama sekali iblis namanya. Termasuk tak Namrud, termasuk tak Firaun, termasuk tak Abu Lahab, termasuk tak isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut. Ini disebut. Nah, kita pula yang tidak ada dalam senarai jangan merasa lega. Ada kemungkinan tak dihumban dalam api neraka bila kita memiliki sifat-sifat mereka yang menolak kebenaran. Sama ada menolak kebenaran karena ajaran tersebut bercanggah dengan adat istiadat nenek moyang, atau karena yang menyampaikan itu bukan dari golongannya. Allah Subhanahu wa taala dah jelaskan dengan begitu jelas dalam Al-Quranul Karim. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat kita sampaikan. Ustaz, di sini ada Ustaz, kira bagus juga kita umumkan. Tolong Ustaz umumkan kepada jemaah berhubung dengan perubahan untuk collection kelas tafsir dan kelas akidah selepas Hari Raya Idul Fitri. Boleh Ustaz teruskan? Yang pertama, dua collection akan disatukan dan pembayaran dibuat di meja luar dewan ini. Kalau sebelum ini barangkali 2 pihak yang buat collection berasingan, kita buat 1. Termasuk tak hijrah maknawiyah? Yes. Betul tak? Alhamdulillah. Sebenarnya dah lama Ustaz tak sebut perkara ini. Mengapa kita satu bangunan ini mesti, betul tak? Yang kedua, manakala nota-nota pula boleh diambil di meja dalam dewan seperti biasa. Terima kasih. Kami bagi pihak yang menyelenggarakan kelas tafsir dan kelas akidah, mohon maaf sekiranya terdapat apa jua kesalahan dan kekurangan dalam menjalankan tugas kami. Selamat menyambut Idul Fitri Al-Mubarak. Maaf zahir batin. Okey. Ustaz, ada lagi? Boleh tak Ustaz tolong jelaskan salat tarawih di Masjid Surau yang mengadakan 20 tambah 3 rakaat? Bolehkah jemaah meninggalkan selepas 8 rakaat sahaja? Apakah ganjarannya? Hadirin dan hadirat, tadi Ustaz ada sebut orang yang dapat Siratal Mustaqim itu
Nabi-nabi saja ke atau termasuk siddiqin, syuhada, salihin? Masuk tak? Nabi ketika wasiat akan wafat, tolong ikuti, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajis. Bila kamu punya umur panjang, nanti kamu akan lihat banyak terjadi perbalahan. Bila kamu tiba saat itu, ikut saja kamu sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu, maknanya pegang kuat. Nabi ada tak memberi arahan bila sampai masa itu? Sudah sampai tak masa yang Nabi sebut itu? Perbalahan banyak terjadi. Nabi sebut ikuti sunnahku saja ke atau ikuti juga sunnah khulafaur rasyidin? Yang buat 23 ni, 20 dan 3 Umar ibn Khattab. Malah Osman ibn Affan buat 39. 36 plus 3. Nah, kerana Umar ibn Khattab dan Osman ibn Affan termasuk 2 dari 4 khulafaur rasyidin, kita tidak ikut boleh tak? Nah, kalau orang faham, tak akan jadi perbalahan. Oleh sebab itu, Ustaz setuju dengan pandangan Imam Ibn Taymiyah. Kata beliau, kondisi manusia di siang hari bekerja tidak sama. Ada kerja di kawasan Lombong, ada kerja sebagai bangunan yang macam MRT dan lain-lain ini. Ada yang bekerja dalam ekon, ada keletihan pada semalam-malam berbeza-beza. Oleh sebab itu, berapa rakaat pun mereka ingin pilih daripada yang Nabi ke, ini ke, Umar ke, Osman ke, terserah mereka. Tapi jangan pula pilih kurang daripada 11. Akhirnya tarawih 2, 1 witir. Itu tak ada contohnya. Itu tak ada contohnya. Kita kata minima 11 lah. Tak buat, ada masa tak buat. Jadi keluar bagi ustaz, bila keluar atas dasar itu, tak ada masalah. Ada pula yang mengatakan bila keluar awal tak dapat fadilat qiyamul lail malam itu. Ustaz tidak berpendapat begitu. Allah saja yang tahu. Betul tak? Sama ada kita tak tunggu ikut witir atau kita witir di rumah, boleh. Permudahkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz, adakah sokongan dari hadis tentang menyebut nama-nama Allah dengan bilangan tertentu untuk tujuan tertentu seperti dinyatakan di bawah? Apabila seseorang membaca 500 kali Ar-Rahman sehabis salat 5 waktu, kita akan menjadi pengasih, terang hati dan tidak terlupa. Bila baca Al-Quddus 100 kali setiap selesai tergelincir matahari, kita akan bersih dari kesombongan, iri hati dan dengki. Hadirin dan hadirat, inilah yang kita selalu jumpa di dalam kedai-kedai buku. Tapi ustaz, hadirin dan hadirat sendiri faham, kita bawa pembahasan Al-Asma'ul Husna ini bukan tren ini. Sebab apa? Sebab Nabi bersabda, Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Makna memeliharanya ada 3. Betul tak? Menghitungnya dalam jumlah 99. Yang kedua, memahami makna satu demi satu. Yang ketiga, berdoa dengannya. Ada doa permintaan, ada doa ibadat. Itu dengan pembahasannya tersendiri. Dan ustaz boleh komen dalam hal ini, confirm ianya tidak datang dari Nabi.
1000 kali, 100 kali setelah tergelincir matahari. Tidak. Sunnah Nabi SAW hendaklah datang daripada Nabi. Kadang-kadang bacaannya serupa, fadilat berbeza. Barangkali Ustaz pernah sebut Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, masing-masing 33 habis salat fardu. Kan fadilatnya Allah hapus dosa-dosa kita walaupun sebanyak buih di atas lautan. Betul tak? Itu timingnya bila habis salat fardu. Bila dibaca before tidur malam, Allah akan beri kekuatan, sebagaimana nasihat baginda Rasul kepada anaknya Fatimah. Pernah dengar kan? Yes. Yang juga didengar oleh Sayyidina Ali. Disebabnya Sayyidina Ali diberi oleh Allah kekuatan fizikal. Nah, kalau selama ini Ustaz ada sebut siapa mengamalkan pagi, diulang lagi sebelah petang, 10 ayat dari surat Al-Baqarah, 5 pertama, Ayatul Kursi dan 2 sesudahnya, dan sedang nak cek saja ni ada amalkan atau tidak. 3 ayat terakhir, betul tak? 5 ayat pertama, Ayatul Kursi dan 2 sesudahnya, 3 ayat terakhir, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Bila kita amalkan pagi dan petang, niscaya Allah akan jaga kita, jaga ahli keluarga kita dan harta kita. Allah akan protect daripada dicuri, diganggu orang. Tetapi dalam riwayat lain yang Ustaz baca, mungkin Ustaz belum sebut di sini karena baru baca dalam 2 minggu yang lalu, siapa mengamalkan ayat serupa before tidur, Allah akan kuatkan ingatan dalam menghafal. Bacaan yang sama. Hadirin dan hadirat, ini namanya sunnah. Sunnah Nabi, Nabi ucap, bukan saja apa yang patut diucap, juga Nabi ada sebut tak timingnya. Yang ini pula, bila dibaca Kudus setelah tergelincir matahari, dari mana datangnya? Bilangannya 100 kali, dari mana datangnya? Ini yang disebut dengan mujarrab. Apa makna mujarrab? Orang kita selalu banyak atau tersalah, mujarab kononnya makbul. Nah, yang makbul tu mustajab. Mustajab maknanya langsung dijawab oleh Allah. Mujarab dalam bahasa Arab, jarraba yujarribu, coba, try. Lalu amalan 100 kali begitu tergelincir matahari dibaca Al-Quddus, fadilatnya kita akan bersih daripada hasad, dengki dan lain-lain, telah dicoba oleh orang-orang dahulu, ternyata berkesan, lalu diperturunkannya kepada anak muridnya di belakang hari. Yang datang dari Nabi, bila kamu ada hajat besar atau kecil, ambil uduk dengan sempurna, salat 2 rakaat. Nabi tidak pernah sebut setelah Al-Fatihah rakaat pertama baca Ayatul Kursi dan 7 Al-Ikhlas. 7 Al-Ikhlas. Rakaat kedua Al-Fatihah, Ayatul Kursi, 5 Al-Kafirun. Tak pernah datang dari Nabi. Tapi ulama-ulama dulu pernah buat, ternyata hajatnya kabul, lalu diperturunkan pada murid-muridnya. Ini namanya mujarrab. Maknanya yang pernah dicoba. Yang pernah dicoba, itu namanya mujarrab. Tapi Ustaz, barangkali bapak-bapak dan ibu-ibu juga dapat WhatsApp baru-baru ini, satu kajian selama 3 tahun di Switzerland, satu orang Arab Saudi yang ambil PhD di sana, membahas tentang Al-Asma'ul Husna, yang apabila diulang sekian, memang faedahnya ini, penyakit ini, diulang sekian dia dapat merawat penyakit ini. Itu kajian, dan kajian boleh dijadikan sebagai hujah, tapi jangan dikatakan dari Nabi. Ustaz sendiri, kalau Ustaz boleh beri pengalaman Ustaz, ketika interview tidak masuk universiti, maklumlah baru habis SPM, gemuruh. Sebelum dapat turn, gemuruh. Memang terasa duk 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 duk.
Lalu Ustaz ambil inisiatif saja. Baca Qul Huwallah sekali kan sama sepertiga Quran. Quran adalah syifa. Ustaz baca 3 kali. Surat Al-Ikhlas 3 kali. Langsung serta-merta hilang. Duk dak duk dak. Tenang. Lalu Ustaz warisi kepada anak-anak Ustaz. Boleh tak ini namanya mujarrab? Bukan datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi, wahai Aisyah, khatamlah Al-Quran sebelum kamu tidur. Kan macam itu. Aisyah kata, manalah mampu ya Rasulullah khatamkan Quran setiap nak tidur. Kamu baca saja 3 kali Al-Ikhlas, sebab setiap kali kan sama dengan sepertiga Quran. Itu ajaran Nabi. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan.